Seorang majistret dihadapkan ke mahkamah sesyen khas rasuah Kuantan hari ini atas 8 pertuduhan meminta dan menerima suapan membabitkan nilai RM295,000. Kesemua pertuduhan tersebut didakwa dilakukan antara Julai hingga Oktober lalu di beberapa lokasi sekitar daerah Rau. Muhammad Amin Syahul Ahmid, 38 tahun, didakwa meminta suapan RM185,000 dan menerima RM110,000 daripada seorang penjual rokok Hassan Basri Ahmad Sultan Modo yang merupakan seorang tertuduh sebuah kes di bawah kendaliannya. Suapan tersebut didakwa diterima sebagai dorongan kepada beliau untuk tidak menjatuhkan hukuman penjara terhadap Hassan Basri di bawah Seksyen 135-1 kurang di Akta Kastam 1967 kerana memiliki barang yang dilarang iaitu import rokok kretek dan rokok putih. Hakim Muhammad Ghazali Muhammad membenarkan Muhammad Amin diikat jamin RM25,000 bagi kesemua pertuduhan dan pasport diserahkan kepada mahkamah. Sebutan semula kes bermula 15 Januari tahun depan.